hasrat daripada Pergerakan Pemuda UMNO Malaysia agar pihak polis dan pihak yang bertanggungjawab, terutama dalam mengawal sempadan negara, untuk melihat SOP, terutama dalam kawalan terhadap senjata-senjata dan bahan-bahan letupan. Kita dapat lihat baru-baru ini pun dimaklumkan seperti yang dimaklum dalam laporan, ada bahan-bahan letupan dan senjata tu datangnya daripada negara jiran. Jadi Pergerakan Pemuda UMNO ingin meminta pihak berkuasa untuk mengkaji semula apa jua sistem dan prosedur yang ada, dan ianya perlu diperketatkan sama ada dalam bentuk tenaga enforcement officersnya ataupun mungkin juga sumber-sumber yang lain, aset-aset yang lain, untuk mengawal kemasukan ataupun penyeludupan senjata-senjata termasuk bahan letupan daripada negara jiran. Saya yakin pihak berkuasa juga mempunyai keupayaan, tetapi pada masa yang sama kita pun sedia maklum dan sedia faham sempadan negara itu luas dan panjang, dan juga ia melibatkan kawasan-kawasan pendalaman hutan dan juga yang susah untuk kita ataupun pihak berkuasa liputi ataupun dekati. Tapi mungkin ada cara lain, sama ada menggunakan teknologi terkini untuk kita mengenal pasti sekiranya penyeludupan bahan-bahan seperti senjata dan letupan ini dapat kita elakkan.